Tree. Gate. Rose. Duck. Nose. Leaf. Kiwi. Jeep. Well. Frog. Vase. Ball. Girl. Ship. Fish. Kite. Star. Goat. Roll. Hand. Nest. Lock. Corn. Boat. Lamb. Bird. Crab. Lion. Cock. Book. Camp. Bell. Rope. Shop. Rain. Cake. Bank. Nail. Baby. Cage. Drum. Card. Bike. Hair. Belt. Cash. Bear. Taxi. Door. Fire. Face. Doll. Horn. King. Desk. Food. Tail. Salt. Fork. Lips.
coin. Rice. Ears. Nail. Gown. Tire. Neck. Shoe. Flag. Moon. Milk. Pear. Soap. Snow. Flat. Lake. Blue. Clip. Clap. Mask. Home. Comb. Head. Knee. Cane. Meat. Cave. Cube. Game. Lime. Eyes. Bomb. Knot. Soup. Deer. Yolk.